Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Jerapah. J E R A P A H. Jerapah. Kambing. K A M B I N G. Kambing. Jerapah. J E R A P A H. Jerapah. Kambing. K A M B I N G. Kambing.